Bumbalu. Het circus komt eraan. Bumbalu. Waar is die kleine clown? Bumbala. Wat is zijn naam? Bumbalu. Bumba. Bumbina bouwt een ballentoren. Bumbina! Gitaar. Nee. Trompet. Nee. Fluit. Nee. Accordeon. Heb je te veel gesnoept, Bumbalu? Doet je buik pijn? Missie Moisy. Hoi, Bumbalu. Bumba. Oh, Bumbalu. Bumbalu, Missie Moisy. Multico. Missie Moisy. Bumba, medico. Hoi. Oké. Oké. Missie Moisy. Jim jam, jim jam, ay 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 ay. Easy boysy. Oi oi oi. Oi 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 oi. Ha ha, toki toki. Toki toki. Yep. Oh. Oh. Hmm. Huh? Eh. Hop. Oh. Oh. Jim jam. Oh. Oh, jim jam. Yep. Oh. Hmm. Bumba, Bumba. Yep. Bumbalu. Peki peki. Peki peki. Bravo, Bumbalu. Bumbalu. Lekkere wortel. 1. 2. 3. 4, 5. Tijd om afscheid te nemen. Ah. Bumbalu. Tot ziens, Bumba. Bumbalu. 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 Bumbalu.
Bumbalu.